Hello guys, tihin do cekai le mohon dao kena bade pia alegi kuriwar le mohon dao kena le tularen atau tihin do cekai le celak kena indo silping gun celak kena atau silping gun sama te tihin do bale cik mena cekai blog induk pia le blog bale blog kena tole ona blog induk pia bale le blog do okase de mena ar okat kena re mena ini tihin uduk bon ta bona hei to tirin tia bona tia gun indre arho bale lep ya, nomor dua blok kan tali ya. Atau bain tiga kata boleh. Abi itu horror mana kata cik mana bain mana dah. Tiada tiga ke, atau yang lagi meta apa yang hai hello kedua tayam teh. Ruko jara, sabar goro, bola dakka bukti nai karne ka, aram si lene ka. Ha. Lo guys, itu road li tiga dah. Road li gadi bangek kan teh, tinggu kan le gadi aju ada jo oleh adole mohonda. Bangek kan teh, timpu apa kan jura baso bang jura si lene. Tinggu kami gadi tu situng re umur re. Baru kan le, gede juga dia oleh. Ada cikir dia tiak kadu orang blog itu, pe alia blog blog perkhan ku boleh komen tawa. Mana unang itu pe ya. Abi baca agan na blu. Hello guys, blog le tiak kita tinggal ni tu tu. Lo du bela blog le asin okal ka, bain tiak kita puru tu bain tiak kita. Tiring tiak ka, ini yudu pe ya blog tu nama kan tu le. Blog tiak na hanya nyelokan lahar ya, orang tu blog kan tu le ya alia. Dia ketika itu pihak blok tu okal kan nak tali ya. Mana ada blok ya sin kan dia. Nyal pe noi jawaki mi lahau kat dia lahal hal itu. Anu mana anu mana ada blok ya sin kan dia anu mana blok kan anu ada. Mana kau keran cakap dulu berada ya. Ada blok pria asli blok tu hanya hantai mana. Blok tu hanya hantai mana kata. Noa tu noa kat dia. Noa cakap mana mana kat dia. Noa noa kat dia. Noa noa tu dulu berada kau keran cari kau noda tu. Why noa khatri kau bina kata. Wah, yang itu tu blok kena orang itu tu. Hanya itu kota, itu blok itu blok kali yang nak pergi kota. Anu ni tu, ya, Dr. Bhimrao Ambedkar Samvidhan lagu belakang tu bukan ni tu. Nayaanik ko, nayaanik ko binaan kita boleh. Anu tu sapa nyelpe, sab sapa yang itu nama mesti binaan boleh nyelpe. Hari Bhagawan nukka ko sapa binaan blok itu ya. Nyelpe sapa hari amek nombor sapa ko binaan lagi dah dah se, raja se, serab busi bula ini gerda ko dah blok dia. Hari Bhagawan sahaja sahaja dok koyok dok banjir udah, nona dok, si dok koyok pe, ar mohon di tehan pe, bahkan dok kacara kacara, blok safari keram cari benu kuan nona dok bersih muka wujud kena, ija ko adoi ko busur nawa kuri ya. Nona tu kena blok dia Raj Bhawan Nirman Nigam Limited Mungir Dubara Nirmitkan nona tu boleh. Hanya nyer tu boleh. An tu tu calak lagi yute nursery te. Orang tu kemi tali ko. Tu orang tu nyer kuaci ko kemi dah boleh. Nursery kuaci ko kemi ya. Orang tu calak. Tapi udah upe ha. Tali. Orang tu kemi dah. Nona tu nursery boleh nale. नर्सरी आई मैं होड़ ले कहना ये भगवान हमको को कमी है चिक कुछ कह दा बाको चिकाए दा आज बाको कमी या हाँ मैं तो हँसा को चलनी दा को क्या बोलो बोलो तो मना से बांग मनावा Noh noh aku minta nursery tu boleh noh nyer tali pe dari ko rohay tali ya, ar dari rohay tu kaca bayin tali ko. Menar kebi tali ko noh kan, noh ko bina dah ko dari ko perik dah ko raiye, noh dari ko rohay noh tu boleh nyer pe tina jiling hane hane heavy. Cepat lagi. Kaca bayin aku kemi hordo. Nohana dahal kami terlepas nohana kata ye, cikok cikai dan kudo ye, ini bagawan. Mat tinggi, kami tawon siapa do? Nohana pe kami tawona, ini bagawan. Kalau kau perik dah pe do? Apa nak gerjau kau nak? Gerjau kau gerjau kau gerjau? Aram sih leneka, ha.
चकई प्रखंड रिया असली कथा है अगर ले पे खाए बा बोले बहुत चकरा तपेया चकई प्रखंड रिया लहा दो लहा को इया रडी कचड़ा मना कदा तीसो सफा बोले बको सफा ओ कदा अदो झुमरा अंबेडकर बिना ते बोन सफारी क्रू मुटुई बोन आर है आर नवन सफा था तो अब बचा ना सफा लिख बोन क्रू मुटुया नो कथा बढ़ा तुम लहा से शेयर बोन कुछ लाइक कमेंट सब्सक्राइब तवन पे चैनल दे है एमा सराव।